walau kita Taiwan, walau kita sendiri, jiran kita sendiri, semuanya terbina atas iman. Masing-masing kalau kita boleh kecek mulut lain, tapi tuan-tuan semuanya ada atas asal diri kita sendiri. Kalau kita ni seorang yang betul-betul ada keimanan kepada Allah, kita akan buat semua benda yang baik, dan kita akan ingat bahawa selama malam kita susah, termasuk di Palestin sekarang ini, adalah selalu kita perlu kita doakan. Hadirin muslimin muslimah yang dirahmati Allah SWT sekalian, malam ini kita nak teruskan forum kita, forum perdana Hadir Wal Islam bersempena program kita rehabilitasi komuniti dengan tajuk kita kasih sayang selalu seagama. Memang benda ni tak ada cerita lain, cerita orang yang ada kalimah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Selesai, maka kita duduk situ. Cuma untuk forum, untuk perangai kedua ini, anda nak bagi peluang kepada yang masih tidak pula, kita bagi ruang kepada para jemaah. Anda tak pasti nak bagi laki puan itu lah, kalau boleh kita terus sediakan mikrofon. Kita bagi ruang untuk penonton bertanya kepada ahli panel kita. Kita bagi ahli panel pertama dulu, kemudian bagi panel kedua. Boleh perkenalkan nama dan juga boleh ajuh soalan. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Cikgu Fadil. Cikgu Fadil. Jadi sebagaimana kita semua maklumlah, keadaan saudara-saudara kita di Palestin sekarang di setiap hari dibantai, dibom, dibunuh secara oleh rejim Zionis. Jadi apa namanya, rejim Zionis sekarang ini bersama sekutu dia, mereka Syarikat dan juga Britain, dia mengisytiharkan untuk menghapuskan perjuangan Hamas dan juga Palestina. Jadi soalan saya sebagai tanda ukhuwah dan juga solidariti kepada rakyat Palestin, apa tindakan yang sewajarnya lepas itu kita ambillah sebagai orang Islam di Indonesia. Oke, kita jawab. Terima kasih kepada sini kan? Terima kasih terima kasih kepada kita bersama kepada ahli panel pertama, macam mana kita nak tunjukkan ukhuwah kita kepada sahabat kita di Palestin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa bihi nasta'in wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Terima kasih kepada sahabat al-Bina dan cikgu yang pertama. Muslimin muslimat mati Allah Ta'ala, amudina al-wahid Asia dengan Fir'aun. Kalau manusia wajah halkan di sini firman Fir'aun Asia memaki cukup setiap hari bersisi lalu Fir'aun jatuh sikat. Bahasa kaku dengan bahasa kaku mahu dan bahasa kaku mudah gitu. Jatuh sisi mahu dan sambil mahu Fir'aun. Sehingga kita semua kita dengar akhir sekali Fir'aun pun dengar. Kita membantu sahabat-sahabat saudara kita di Palestin, seluruh umat Islam. Maka katalah mampu dalam dan lama-lama ada dalam majlis ini. Tentu Allah Ta'ala makhluk perkataan dan niat kita tuan-tuan, doa kita itulah sebenarnya tentera Allah. Karena kita tak rasa benda itu, kita ingat dengan pegang senjata canggih-canggih seperti yang kita semua sudah maklum. Kemudian saya maklum saat ini baca alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Allah Ta'ala ramai bukan apabila terfikir akan kita. Yakin tak kita dengan kita kata mampu lah Israel.
Yang semua pakat terdetik dalam hati kata begitu berlaku. Kita nak pergi pelayanan mungkin kita lemah. Kita nak pergi atas mungkin iman kita tidak seberapa. Kita nak mampu dalam seperti orang lain mampu mungkin kita tak mampu. Tak mampu ke kita kalau kita sekadar kata mampu dalam Islam. Ini yang Rasul tunggu supaya ajak kepada maaf di tuan-tuan. Nak ambil honingnya. Tu betul yang mengkata tu betul yang Allah Ta'ala makhluk. Allah berpilihan. 1001 benda Allah Ta'ala boleh keluar. Tak boleh dijaga. Maknanya tuan-tuan, kita nak bantu saudara kita 1001 macam kita boleh bantu. Jangan nampak kritik saja. Jangan nampak obat saja. Jangan nampak atas kain baju saja. Itu juga keperluan. Tetapi kita lagi dengar tak tubuh kita mengajar. Doa orang yang kita tidak nampak. Doa orang yang duduk jauh daripada kita. Doa musafir. Allah Ta'ala amat makbul doa ini. Allah Ta'ala amat makbul doa. Kita di sini, bawa kasih tak tahu kita doa. Bawa kasih tak tahu terdetik di hati kita. Ya Allah, mampu sesen. Kita boleh benda begitu ya Tuhan. Tetapi bisikan hati Allah Subhanahu wa Ta'ala itu jangan melalui kita tengok suka yang penuh keluar kata tengok tani tengok di screen media kita tengok suka kita tengok cerita video tadi. Tapi tinggi Allah itu dia. Muka kami boleh tengok lah tu. Dia ambil TikTok tu apa pom gitu. Kadang-kadang kita tak ada terasa sikit aku. Kita berasa semua dalam Facebook ada lakor lagi. Tak balik tak kira aku. Biar minai kan. Ceras kau yang dimaput kamu. Nah ya. Kau ada ilmu gitu ya kalau Allah ada makhluk dan orang itu. Betul lah seperti pernah kata tak payah Rabbana begitu tu. Mau nak apa Rabbana kan dia begini. Oh hati betul kita tu Rabbana. Tak ada Rabbana tak aku benci kata itu dia supaya Aisyah. Ya tu ada sisi mampu dalam. Nampak? Payah betul-betul nak bantu sahabat kita. Nah ya. Terdetik hati orang lain. Apa kata amin lah. Kalau kau kata amin, kau lah. Mampu kamu Yahudi. Amin. Wah, kamu keliru lagi. Kau kata amin yang mana? Mampu kamu Yahudi. Amin. Wah, seluruh orang mereka mendengar. Menjadi saksi amin kita ya. Allah Rabbil Alamin. Tu lagi sokongan kita tu dalam bentuk kata-kata sudah memadai. Belum lagi kita melakukan sesuatu tindakan kepadanya. Anak kita main bola, kita dulu apa? Kita masuk main bola ada. Jangan kata-kata ya Mak apa tengok ayo dia mula kaki orang cakap. Tahu pasal dia jadi baru pasal pun dia ada. Bila pun dia ada luar jadi dia pun dia rumah masuk. Pada kita orang bunga ya kita tu situ. Dah orang ni sokongan moral kita dengan kata-kata sudah boleh memotivasikan orang. Dan Allah Ta'ala maha segala-galanya. Amin kita tadi. Doa pendek kita tadi. Allah Ta'ala salurkan. Mungkin insya-Allah Allah Ta'ala jadikan tentera-tentera yang manusia tak fikir. Bahkan seluruh pelosok masjid, berapa ribu masjid di Malaysia, berapa ribu rakyat Malaysia, berapa ribu seluruh dunia, amin saja. Sudah tentu Allah Ta'ala akan makbulkan. Ramai soleh Allah Ta'ala akan perkenankan doa.
Aku perkenan ke dalam masa kita tak tahu amali depan ini mungkin amal ibadahnya besar. Walaupun dia tidak berani apa. Dia lagi apa order oleh pengalaman orang tinggal semua pernah tapi dia malah bersuka sama semuanya dulu. Oh, mereka bina order gitu. Kita belum tapi hatinya begitu. Allah Ta'ala tunjukkan kita tuan-tuan kata kesadaran kita mana ni COVID-19 baru rasa susu Allah Ta'ala maha kami berapa semuanya ditentukan oh pasal KKM suruh takut virus itu jangkit. Oh, waktu semayang COVID itu seperti ini kedua akan motosikal wajah tahu ya dari wajah kaki akan mati itu Allah tak nafikan tapi dalam masa yang sama Allah Ta'ala nak ajak pada kita muslimin muslimat semua walaupun memahami masjid dengan ilmu yang satu kalimah yang satu tapi hati memperjuang jangan juga aku berterima kamu hatimu pucuk itu. Dalam masjid ada 7 buah, dalam masjid ada 5 buah, dalam masjid ada berbuah-buah. Belum lagi buah dengan plastik. Sama menurut siapa ni pemenang yang ada 7 dapat buah. Aku nak gambar padamu bahawasanya inilah sebenarnya jarak antara satu hati pada satu yang lain. Walhasil pada Ismail dulu apa-apa menyatukan hati kita. Apa? Wajah hotel apa? Di Masmaya ya, dia kena lagi. Waktu tu bila ada dia. Kita tak fikir betul-betul. 2 tahun Allah Ta'ala ajar pada kita. Bahawa semua hatimu berpecah. Sebab itu Islam tidak kuat. Sebab itu masjid Allah Ta'ala ini tidak hebat. Sebab itu mengimarahkan masjid tidak seberapa. Sebab itulah apa-apa yang kita lanjutkan dalam keadaan kita memang Allah tidak memberi perhatian sana. Tapi pun bunyi esok sudah raya, tapi biji besar, modal kena datang. Kata-kata kalau masa sudah raya. Tapi pun bila main masjid, saling kira cium satu alasan. Orang tengok begitu, orang tengok tak wajib main masjid. Orang tengok tak wajib pasal mendatangkan fitnah. Orang tengok wajib ke ekor jaya, dinama wajib satu mendatangkan fitnah. Nah, gitu. Siapa saja macam betul lah muslimin-muslimat semua. Apa tak saya ulang kita nak bisa umumnya dari segi parlementer dan sebagainya semua sudah maklum lah. Kritik semacam. Dan saya 1000 kali saya dalam keadaan Allah memikirkan untuk mengibat Tuhan ada untuk ambil kesempatan orang tahu plastik Rupanya misalnya dia tahu plastik dulu. Terus apa pitih pada plastik? Itu bunyi plastik tak kita betul plastiknya rupanya plastik. Terus apa yang kita itu? Sebab itu berhati-hatilah tuan-tuan. Memang awal itu kita untuk membantu sahabat kita, tapi dalam masa yang sama kita mengerti ada juga manusia yang mengambil kesempatan dalam kesusahan muslimin muslimah. Allah Rabbi ya Karim, bukan setakat menolong, bukan nak tolong, tetapi mengambil kesempatan dalam hal yang demikian. Walhamdulillah min dzalik, wallahu a'lam. Terima kasih banyak kepada Fadil Ustaz Haji Mukhtar atas cerita tentang bahawa sebetulnya aku ingat Ustaz tentang satu hadis yang Nabi sebut perumpamaan kita yang tak silap terus dan tersebut dari perumpamaan kita ini supaya satu tubuh. Kita syakkan mengatakan ada alam sayyidul jasad ini umar wa sahab. Kalau salah satu sahaja anggota kita ini sakit,
baik macam kata pendengar kita tadi, sakit mata semua tak tidur, bukan mata saja tak tidur tapi semua. Tapi kadang-kadang salah satu saja tubuh kamu tu sakit, maka seluruh tubuh. Kalau sakit mata seluruh tubuh akan berjaga malam dan juga akan demam. Itu kamar terlintas di wahid. Seumpama kita satu tubuh pagi. Jadi kita ada satu lagi peluang, saya bagi ruang kepada jemaah untuk soalan yang kedua kepada panel kita yang kedua. Kalau ada yang sudah bersedia nak bertanya soalan, adakah? Khalid Ali mana? Oh, Muslimah. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Saya Irani binti aku. Cikgu juga kan? Ustazah? Ustazah Iman. Okey, baik. Ya, saya ada satu soalan untuk Ustaz Osman. Soalan saya ini mewakili kaum hawa, di mana kami nak minta tips daripada Ustaz. Yang mana apakah pendekatan terbaik untuk menyatukan semua sebahagian saudara Islam yang mungkinlah di kalangan kita ni apa ada orang tak tegur siapa, ada orang tak kecek, dan yang menyebabkan kita tak cara sesama kita. Dan apakah cara yang boleh dijadikan contoh dan tauladan yang boleh kita ambil untuk dijadikan iktibar kepada orang lain. Wallahualam. Terima kasih kepada Ustazah Puan Imani tadi yang minta pada kita tips daripada panel kedua. Mata menggunakan masa, silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih kepada Ustazah yang bertanya, iaitu bagaimana kita dahulu kembali hubungan yang tak bertegur sapa, dan kita sebenarnya dah jadi contoh, bukan jadi budaya macam tu. Jadi di sini mari kita tengok satu ayat Allah Subhanahu Wa Taala yang sering dibaca dan boleh dikatakan setiap malam kalau dengar, yang dibaca oleh para penceramah kita di bulan baru tahun ini, yaitu Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah liman kana yarjullah wal yawmal akhir wa dzakara Allah katsiran. Faham betul-betul ayat ini? Allah Ta'ala menyatakan, demi sesungguhnya bagi kamu pada diri Rasulullah itu ada contoh ikutan yang baik. Maknanya pada kita semua ni, Allah Ta'ala kata untuk menjadi contoh ikutan baik adalah Rasulullah. Maka di bidang mana, di bahagian mana, ruang mana yang menyatakan Rasulullah itu adalah contoh? Di semua ruang lingkup yang ada. Jadi Nabi yang Allah Ta'ala utuskan mari ke alam dunia ini adalah sebabnya wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Dan kami tidak utuskan engkau wahai Muhammad melainkan untuk membawa rahmat. Jadi Nabi ini contoh yang kita boleh dengar secara jelas, walau Nabi ini apa saja yang buat kepada dia. Dia boleh buat apa pada Nabi. Tuan-tuan, muslimat sekalian, Nabi kita ni pernah dikata gila. Nabi kita ini pernah disihir. Nabi kita ini pernah diracun. Nabi kita ini pernah diambil keputusan untuk dibunuh. Walhal kita tengok Nabi langsung tidak ada apa-apa unsur-unsur kejahatan. Tapi itulah balasan masyarakat kepada baginda. Tapi apa yang Nabi buat? Adakah Nabi bertindak mencari dia, cari buat untuk nak bunuh juga kan? Ataupun Nabi cari dukun, cari bom untuk bersedia juga kan? Ataupun Nabi ni cari kumpulan, cari pengaruh yang kita gelap apa dia, apa gila juga, begitu kan? Tidak kan? Nabi bukan begitu. Jadi itulah realiti yang berlaku pada kita pada ini. Di mana kita dalam hidup sehari-hari tak kira dia masjid kau, dia sekolah kau, dia
taman-taman ke, gate kapung-kapung ke, bandar ke, semua dia ada titik kumpulan-kumpulan dia. Kalau ni kata berarti semacam pokoknya lah. Nah, kalau saya taman-taman kalau semua kata berarti pokok tu kita yang makan. Maknanya kita nak orang itu semua buruk, kita yang dapat, kita yang baik. Itu ke Islam sebenarnya. Jadi memberi jawapan kepada ini, mari kita kembali kepada Nabi. Mari kita tengok kepada Nabi. Di mana Nabi SAW kata, walau sedemikian berdoa kepada Nabi, Nabi tidak malu. Nabi tidak ada dendam. Nabi tidak ada dengki. Bahkan apa yang kepada Nabi? Nabi mengatakan, aku maaf semua kesalahan orang yang buat kebaikan aku. Nabi mengatakan, aku berdoa kebaikan untuk mereka. Karena Nabi kata, oh, tidak ada masalah. Tapi Nabi didoa untuk kebaikan. Ini royaknya, comelnya jiwa Nabi, bersihnya hati Nabi, di dalam menautkan ataupun di dalam hubungan ukhuwah yang terbusuk, yang terpunah. Dan Nabi ini dilahirkan dalam masyarakat Mekah yang jahiliyah. Jahiliyah Mekah ini bukan jahiliyah biasa-biasa tu. Peminum roh, judi, zina, kata orang yang kaya dijual, orang miskin dihina, wanita tidak ada harga, hamba Allah Ta'ala dihina. Jadi bayar bagaimana Nabi nak baiki, nak bina di masyarakat Mekah setahun ini, yang suruh jadi orang. Dan kenapa Nabi kena baiki? Kenapa Nabi kena baiki? Dan apa Allah Ta'ala memanggil Nabi? Kalau hidup ada Nabi boleh tak? Kalau hidup kita tak perlu ni amal kaya wafat tadi bicara kita boleh tak? Boleh tak? Nak jadi ahli durhaka, nak jadi ahli maksiat, nak jadi bersalah, boleh hidup kita. Tak banyak tak apa. Syaratnya hidup ini adanya bumi yang kita pijak ini, bumi yang kita buat sendiri. Syaratnya langit yang kita bertegur ini, langit yang kita buat sendiri. Rezeki yang kita makan, rezeki yang kita cari, kita sendiri. Oksigen, udara kita dengar, kita hidup sehari-hari, kita buat sendiri. Semua kita sendiri, kita hidup dah dari jalan kemana pun. Tapi hidup ini kita menumpang kepada Allah. Hidup ini ada suatu kehidupan lain. Kayak tadi kalau ya liman kana yarjullah, bagi sesiapa yang akan mengharap berjumpa dengan Allah, kena kabar, kena ingat kita akan balik jumpa dengan Allah. Maka berjumpa dengan Allah Ta'ala inilah setiap diri akan ditanya. Setiap diri akan dipanggil, akan disoal-soal demi soal satu persatu. Dan selesai kira cara di bumi masyarakat bukan satu benda yang mudah. Dan jangka masa yang cukup panjang berbicara yang paling adil, semua manusia akan ditanya oleh Allah. Maka jawab pada persoalan inilah perlunya kepada agama, perlunya kepada Nabi, perlunya kepada contoh yang baik itu. Allah Ta'ala yang memudahkan kita memanggil Nabi. Ini sebenarnya segala-galanya meningkatkan ikatan ukhuwah kita. Jadi usaha pesan kongsi pada malam ini untuk orang sunasa. Dan untuk kita untuk siapa sahaja yang menyaksikan siaran ini, kita letaklah Nabi SAW di dalam hati kita. Biar Rasulullah bertakhta di hati kita. Sebab dalam hidup ini pasti kita rasa dihina. Kita ingat Nabi aku lebih teruk lagi dihina daripada aku tak ada masalah. Pasti hidup kita ini kadang-kadang kita rasa susah. Kita kena ingat Nabi aku jauh lebih susah daripada aku tak ada masalah. Dan hidup ini kita nak hadapi apa? Kita rasa kita rajin beribadah, kita bersolat masjid, maka aku nak tengok Nabi aku. Semua dalam hidup kita letak Nabi. Maka setiap orang yang ada jiwa-jiwa seperti ini, maka dia adalah orang yang terbaik di mata Allah, orang yang didatangi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita buang sifat-sifat buruk itu. Kita buang sejenak balik fikir. Bayangkan Nabi itu ketika mana? Ketika baginda dibangun saja dari wafat, Abu Bakar tanya Aisyah, wahai Aisyah, ayah ni, Abu Bakar tanya Aisyah itu isteri Rasulullah. Ayah ni kata dia nak tiru Rasulullah, nak buat berapa Rasulullah buat? Gapa lagi ayah tak buat? Gapa lagi ayah tak buat Nabi buat? Aisyah kata masih ada lagi. Gapa dia kata kepada Rasulullah, oleh bukan semua benda dia tiru Nabi. Jadi kita pagi di mana ada kita diceritakan Nabi, dia kita tak tiru Nabi. Mau kita berikan Aisyah kata ada satu perkara yang masih belum buat, yaitu kata dia pergi di tengah kota Madinah akan ada seorang Yahudi
yang buta matanya, yang sentiasa mencaci maki kepada Rasulullah. Lalu Abu Bakar nak tengok Yahudi ni, nak tengok orang yang apa yang Nabi buat. Lalu Abu Bakar pergi kepada tengah-tengah bandar bagi dia tengok ada seorang lelaki tu yang mata dia tak nampak, gigi dia ada sebagai buat tua dia maki Nabi, dia kata Muhammad tak baik, Muhammad tu macam bermasyarakat, Muhammad buat ajar sisa kau satu bulan dia betul-betul. Lalu Abu Bakar menghampiri lelaki, dia kata subhanallah, setahun ni orang buat itu. Kalau kita dah buta tua Yahudi pula lain adalah wakil hukum kita, tapi tidak pada Nabi. Abu Bakar kata setahun ini subhanallah, Nabi mulianya Nabi. Lalu Abu Bakar menghampiri lelaki ini, saudara, maka dia panggil, kata dia tawarkan. Lalu sekala-sekala kata lagi ni ada yang mari aku, ada yang mari bawa makanan dia suap aku, dia beli makanan dia tanya aku macam apa. Lepas pula aku di mananya dia kira suap, aku punya, aku telah dia beli tanya aku dia kira suap. Oh itu cukup baik kata dia, tapi tak ada orang. Mana tak ada angin ni, tak ada, tak tahu gimana. Abu Bakar faham, ya Allah, Nabi siapa gitu dia buat. Lalu kata Abu Bakar, saudara tahu tak siapa itu? Itulah dia Rasulullah SAW. Orang yang saudara maki hangus setiap hari, orang yang saudara benci dan saudara, itulah dia Nabi SAW. Dan untuk malam-malam saudara baginda terbapak meninggalkan kita, menangis Yahudi. Dia kata ayah Muhammad, di mana Muhammad? Abu Bakar kata Nabi telah wafat dan Nabi telah meninggalkan kita. Aku nak kepada Islam boleh atau tidak? Abu Bakar kata Islam ini agama sentiasa terbuka. Lalu dia bersyahadat di hadapan Sayyidina Abu Bakar. Maknanya Yahudi ini mendapat hidayah setelah kewafatan Rasulullah. Itulah sabarnya Nabi, itulah baiknya Nabi. Kadang-kadang ada di kalangan orang hidup ini dapat hidayah yang awal. Kadang-kadang setelah Nabi ini lama dah berdakwah, baru dapat hidayah. Kadang-kadang setelah Nabi ini mati dah, baru dapat hidayah. Dan kadang-kadang hari ini pun masih lagi orang yang tak percaya dengan Islam. Dan doa juga supaya mereka juga akan menerima hidayah. Lalu bila Yahudi menurut agama Islam, dia banyak menangis. Jadi saya izinkan Abu Bakar untuk pergi ziarah makam Rasulullah, dan dia mohon dengan Rasulullah kemaafan dan keampunan. Dia banyak habis masa di masjid dengan berdoa, dengan bermunajat, dengan berzikir dan sebagainya, sehingga dia meninggal dunia. Tengok Nabi kata, ukhuwah yang Nabi bina, walaupun dia itu benci kepada Nabi, tetapi itulah yang Nabi balas. Kita hari ini boleh berbuat lagu itu. Orang surah umum ya kata, pernah tak kita tadi kapal amal bila kemarin, kalau tak silap dari radio Kelantan, seorang DJ menceritakan berlaku di mana buat di luar itu dikatakan seorang ibu atau dari keluarga ini, dia telah kurung anak dia di dalam bilik air. Anak tidak tak bermain kadang-kadang ada pakaian tu, dalam keadaan kalau anak tak cekak dah. Dia tahu boleh tahu ni kenapa? Sebab dia sebelah. Jiran sebelah ni maknanya dia lagi mana? Dia lagi sifat pakai barang-barang dia basah dan dia ketimu jiran dia. Adakah betul-betul sifat boleh tahu benar sunnah atau Allah Ta'ala. Tapi bila sini dia tengok ada sesuatu ni, dia dibuka bila air seorang anak yang telah dianiaya oleh keluarga mereka sendiri. Ini manusia dengan apa kata? Kalau bila anak, kalau bila keluarga, kalau bila jiran-jiran kita boleh menganiaya, langsung orang ini tak layak untuk mendapat tempat di dalam syurga. Ini yang kita riba. Jadi ingatlah hidup ini adalah hidup yang sementara. Siapa kita sekalipun, letakkanlah mari kita sanggup ngebatu dulu supaya kalau kita bermasa selama ini dia jadi mani. Sungguh Nabi itu adalah leader baginda. Ya Allah Ta'ala kurniakan kepada Nabi ini 63 tahun sepatah tak pernah bercakap bohong, walaupun sekali semua hidup. Kita kena tiba kita harus maka dia ada bukti macam kita juga. 62 tahun tak pernah Nabi melihat perkara yang dilarang oleh Allah. Kita sejak daripada muda perkara ini tak berhenti daripada berdosa. Terima demikian, kaki demikian, baginda mempergunakan seluruhnya apa diberikan oleh Allah Ta'ala itu. Itulah dia uswatun hasanah, itu yang baik yang mesti ada pakaian ini di dalam hidup kita.
Dan rasanya ini adalah merupakan suatu perkara yang mesti ada di dalam kehidupan kita kalau kita layak menjadi beriman. Jadi sebagai kesimpulan kepada kita, renunglah satu hadis Nabi yang panjang tak usah kita baca semua. Di mana hadis ini dibawa datang oleh sahabat Nabi yang bernama Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Di mana kata Abu Hurairah baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda dengan penuh penghayatan baginda memesankan kepada kita. Nabi kata la tahasadu wa la tanajasu wa la tabaghadu wa la tadabaru wa la yabi'u ba'dukum ala bai'in ba'dil wa qulu ibadallahi ikhwan. Nabi kata apa? Nabi kata jangan kamu ni berdeki jangan. Nabi kata dua dua sifat. Yang pertama Nabi kata jangan ada saling mendeki. Yang kedua Nabi kata jangan ada apa? Jangan menipu. Kerana ini adalah unsur-unsur yang datang daripada syaitan. Yang ketiga Nabi kata jangan apa? Jangan marah. Nak marah boleh biar bertempat, biar ada cara dia. Jangan marah. La tanpa sepatah yang Nabi kata jadi marah. Sahabat tak perhatikan apa dia ya Rasulullah. Aman. Nabi kata la tanpa jangan marah. Tak perhati lagi ya Rasulullah. Dapat lagi ulama. La tanpa jangan marah. 3 kali Nabi ulang. Walau sepatah berkata, tetapi dia adalah besar di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Nampak? Nabi kata jangan ada sifat-sifat orang ini kepada kamu. Dan Nabi juga kata jangan memutuskan hubungan sesama kamu. Biarlah pahit secara mana pun kita tahu dia kata kita kadang-kadang kos pertama itu tu masa sekolah dengan diterima ini. Kadang-kadang kita rasa siapa saya marah, saya boleh terima dan saya boleh marah atas kesalahan. Kadang-kadang lidah berkata demikian, hati belum tentu berkata. Jadi kita nak apa dinyatakan oleh lidah, turut dikatakan sama oleh hati kita. Baru benar-benar itu. Bagaimana Rasulullah mengatakan kepada seorang sahabat Bilal, pergi tengok Al-Qamah. Aku khawatir kata Rasulullah ada ke ibu yang benar-benar reda kepada dia. Ataupun ibu dia yang mengatakan saya reda kepada anak saya Al-Qamah. Adakah lidah dia berkata sedangkan hati dia tidak. Wahai Bilal, pergi tengok. Maka bila dia pergi tengok Al-Qamah telah boleh berasal-asal, boleh mengucapkan kalimah La ilaha illallah. Maknanya kita mendapat reda dari ibu dia. Mana ibu dia itu reda sungguh dari dia. Maka begitulah kita tadi. Kita lupalah dia keburukan. Saya nanti kata apa? Saya nanti kata segala keburukan kita terhadap orang jangan kita lupakan. Tetapi segala kebaikan kita kepada orang kita lupakan kebaikan kita. Dan keburukan kita kepada orang itu jangan kita lupa. Dan keburukan kepada kita ini kita lupakanlah. Oleh kadang-kadang kata kita tak tahulah. Oleh kadang-kadang mengatakan kita lupa kita biarkan kita begitu. Tapi itu saja dia kata begitulah sebaik. Baik kita lupa wajah Allah ini kita lupa kepada kita. Boleh kata sebab kita kadang-kadang wajah Allah kita lupa kepada ini sikap lain sebenarnya. Apa uji orang lain dia buat kereta berlaku balok tunggu berkata mungkin di mana ketiga antara muslim wa antara muslim muslim wa muslim kullu muslim wa sallu ala nabi dia boleh perlu sahabat pada nabi ada balak orang dan dia paling sungguh dia tak ada dendam. Ini sikap yang baik, maknanya marah supaya dan mudah baik. Waktu Islam marah supaya dan baik ke mudah baik. Waktu Islam jadi kita kena pahami. Maka Nabi kata wakunu ikhwan, jadilah kamu bersaudara. Biarlah satu sekali dia di mata Allah Subhanahu Wa Taala tertimpangan sama mereka. Kau kaya ke, kau miskin ke, kau pemimpin ke rakyat sama ya di sisi Allah. Sungguh, coba kita tengok orang kaya yang berakhiran hidup dia, apa dibawa di dalam dia kaya, dia bawa apa? Semua yang dia dibawa apa? Dan coba tengok orang yang miskin meninggal dunia, pada hari berakhiran hidup dia, apa yang dibawa ke lelah? Dia tak bawa apa-apa. Maknanya disitulah berakhiran hidup kita. Jadi kita nak kubur kita dilapangkan oleh Allah Taala dan peganglah fatwa ini, yaitu fatwa itu katakan dalam hidup kita amalkanlah. Aku sentiasa memaafkan kepada semua yang berbuat buruk.
Dia buat wuduk, dia dapat dosa, kita dapat pahala. Dia buat wuduk, kita doa kebaikan, kita dapat pahala. Banyak tuan-tuan, ruang kita dapat pahala. Maka sebab tu Allah kata tadi, letaklah Nabi di dalam hidup kita. Kenapa jadi dapat ni? Aku nak tengok Nabi, sebab aku nak dapat Nabi. Di hari akhirat aku Rasul Nabi kenal, di hari akhirat aku di dalam syurga bersama dengan Nabi. Yang itulah rasa apa yang Allah sampaikan dalam soalan yang dikemukakan kepada kita tadi. Jadi semoga perhimpunan kita ini adalah suatu perhimpunan yang membawa rahmat dan keampunan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Terima kasih dan perhatian. Mohon maaf daripada pihak Allah khususnya daripada kami atas apa-apa kekurangan. Yang baik itu rezeki untuk Allah Taala berikan kepada kita pada malam ini. Siru ala barakatillah. Aku qawli hadza wa astaghfirullahalazim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali pada moderator. Jazakumullah khairan wa barakallahu fikum Ustaz. Kita nampak tadi jawapan yang paling mudah nombor sebut ialah semua jawapan itu terkandung pada satu iaitu yang apa tu kan, kita nak balik pada Nabi. Sebut mudah-mudahan boleh sebut juga sunnah Nabi. Kita baru lepas saja pada rakaat awal, sekarang sudah pun masuk rakaat akhir. Lepas minggu pun lagi. Baik. Nak tanya oleh kamu dengan soal ni, boleh lagi kami kata forum ni? Boleh. Baik, tak apa kata boleh kata boleh sini boleh kan? Kalau boleh, ada nak bagi peluang sekali lagi. Kalau saya ada lah, kalau misalnya ada lagi soalan-soalan itu tu nak tanya sempurna, kita punya forum pertama kasih saya saudara sesama seagama kita ni. Kalau ada lagi lah pasal itu tak puas hati lagi atau apa daripada perspektif mana tu tanya ke mana dia nak tanya tu, kamu masih lagi buka peluang daripada para jemaah yang ada di masjid kita malam ni. Panggil kita bukti forum lah. Ada pada anda tanya. Kalau ada tolong beri mikrofon, saya sebut nama masjid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama nama belajar. Ini apa makna? Apa makna binalah? Baik. Apa makna itu? Jadi yang mati ya. Kalau adik penor, mereka. Jadi apa ini? Tidak tanya masalah tu, masalah ibadah. Dia banyak lagi siapa tanya. Jadi kita ni dah tua tak berdoa. Jadi yang orang tanya begini, dia tanya kalau boleh ngetik lagu mana kita ni bang ibadah, bayar di rumah. Apa ni isi rumah dalam bang ibadah. Jadi kita mau kita dalam itu kawalan dengan cara mana kita nak isi rumah dalam ibadah. Kadang-kadang hati kita ni dari sini orang fair terlalu. Jadi kita nak jadi istiqomah dalam ibadah. Terima kasih. Istiqomah dalam ibadah. Bahasa jangan bala. Istiqomah. Boleh tak? Muhammad sebut sikit nama ada panel 1 ke panel 2 yang boleh salah. Kamu bawa pakar itu kamu itu aku kata nama. Nah, seluruh amalan kita istiqamah, konsisten. Kemudian dengan kita berdekat. Kamu tak buat berserta dari rumah. Tak sedikit ibadah dah. Dan Rabbi istiqamah ujian payung. Nah, ada kendaraan dan program lumayan. Cuba pikir-pikir yang menjadi sahabat itu mutlak. Apa yang menjadi sahabat itu? Rasa aja. Hanya udah akhir sekali jadi dekat. Kalau katul bagi istiqamah. Sebab itu dalam satu hadis Nabi SAW, Allah Ta'ala bagi tawaran. Aku akan mendegakanmu daripada api neraka dan sifat munafik.
Dua perkara yang cukup penting. Di dunia, aku bebaskan daripada sumbangan. Di akhirat, aku masukkan kamu, aku lepaskan daripada api neraka. Dua kata yang kita ni. Tapi dia kata istiqamah, konsisten, takbiratul ihram bersama dengan imam sampai malam selama 40 hari. Selama 40 hari. Nak istiqamah semua konsisten. Sebab nak boleh cukup 40 hari, 40 waktu telah terjadi. Nampak? Nak jadi amalan istiqamah konsisten kena ulang-ulang buat sombong. Dia sabar jadi teringat. Dan nak boleh jadi 40, Masya Allah. Aku kan sombong saya cukup. Berkata sombong itu cukup 40. Ada 2, 3, 10, 8, tapi kata boleh sombong tak cukup, tak cukup, tak ada mana. Tak sampai suruh, tak sampai suruh, begitu. Ambil ngori, masa tu lepas ngori. Ngori lagi, lah pada kat video dulu, ini sopan yang ambil pakai, ambil kecil, ambil kecil. Ini kata, mana? Sejak. Oh, lagi. Oh, sudah semaya maghrib, beri udah untuk kita dari bahasa sah. Ada osmer, ini jawab hotel. Terus semaya ngori, atau bantu bangun itu ada. Tapi ngori, kata saya terang ngori permanen. Ngori tak ngori mana ini, ngori mana waktu ngori tadi. Ngori. Terakhir ada pungsa. Esok pun, tolak esok pun. Dia cukup apa pun. Allah berbiakan. Nak istiqamah. 1001 Allah Ta'ala uji. Enggak ya? Oh, kita mari dah 1,000, 2 minggu dah. Mentahan Allah lupa putra jaya begini. Allah ada lama, ada tak kira kita putra jaya. Allah, ada mari lagi nak gitu. Dah. Hayat lagi ni duduk. Wa amalan, tak ingat semua yang mari. Kita mahu kali. Cuma kalau kita orang juga mungkin juga sebabnya mungkin juga apa kalau ada muslim maju juga kalau maju siapa itu kita orang hadapi kalau dah tu nak orang tak tu ni Allah ni bukan dia itu Allah berarti mudah kau asmanya yang tinggi sikit mari syukur tu dia harap kalau dia tak sabar ada kata patut nanti sudah berkau ya kamu lawan bila lama guna kata berapa gitu aku nak mati esok lusa mari ya kalau 25 yang mulai tu dekat Nabi kita setahun tu orang ayat ni dia dapat pun setahun orang ni kau jangan mati Lama-lama dapat saja aku ingin oleh itu Tapi terdidah Ini pada-pada Astagfirullahaladzim Orang punya punya kali tak boleh tak sikit dah. Oh, semangat ya, orang-orangnya orang tu minum tadi tu. Kalau dia dapat makan satu malam ni tak boleh. Dia lah bukan masalah demo, masalah kita. Dia tadi malis susu. Apapun pun apa saya punya kata saya kata ini apa ini ngomong mana semua lagi bawa bawa tahu bagaimana menjadi amalan istiqomah dan sebagai nama yang tuan apa ni bola tanyunya beli ni sebab tu aku masih ingat lagi orang tua datang jangan wui anak kopi depan mari satu hari
Dah dekat 40 hari, kunci lah pintu, senaklah nyelok itu dekat atas. Jangan minta 40 hari. Sebab itu kalau tanya Ustaz semua, yang kita berumur, kita dihaji, kalau itu bila jemaah, kita berjemaah di Masjid Haram, di Masjid Nabawi, cukup pada 40 hari. Dia mesti Allah akan kita. Nah ya, pasal apa? Pasal nak minta, semua jemaah tu, duit sini dia letak jemaah. Sama lekat dah, duit sini tak main itu. Oh ya. Bertembak di umur, klik-klik pakai dia. Apa pasal perubahan semaya sana, sorok anak, kalau ini boleh dia. Dan pakai waktu yang disuruh. Boleh mamak lewat itu. Dia tak perhatian. Saya mamak mengambil lewat email, lewat lain sikit. Boleh tak? Tak. Dia angkut saya setengah lagi. Ngomong kalian, panggil kanda. Tersek kita. Kata Malaysia. Malaysia. Mana berarti gimana? Masuk lah. Ya, kok matanya begitu. Terima kasih kepada Ustaz mengingat sekatulan ini balik yang ke Muhammad tu. Jadi sekali lagi yang mau bagi Ketua Majlis mengucapkan merakatkan setinggi-tinggi penghargaan dan kasih pada dua orang panel kita, Pada Ustaz Haji Musa Yaakob dan juga Pada Ustaz Haji Osman Azim atas perkongsian dia yang banyak semua kepada kita malam ini. Ayat-ayat yang kita mewakili sesuatu untuk beramai dalam hidup. Terima kasih juga kepada pengandu kita, peserta dan juga Masjid Zikri Mukim Sungai Sok Maniwara Kalkara ini, dan juga semua muslimin-muslimat yang telah berjayakan forum pertama Hari Wali Islam malam ini. Kasih sayang saudara-saudara sebagai kesimpulan ini tuan-tuan, mari sama-sama kita hidup yang semula ukhuwah antara sesama kita orang Islam, dan kita contohi pribadi dan sunnah Nabi SAW. Muhasabah dan semula lagu mana cinta kita kepada segala makhluk kita, se-Islam kita, dan kita bagi semula kalau kata comel itu, kita comel semula. Mudah-mudahan kita akan boleh dapat capai cinta Allah dan juga redha Allah Subhanahu Wa Taala. Amun Nabi mengamak malam ini dengan sedikit untayan kata mengingat apa yang disebut oleh Bola Rehan itu. Kasih sayang itu titi, kasih sayang penghubung hati, kasih sayang itu tali, kasih sayang mengikat diri. Dari kasih timbul simpati, dengan sayang ada persaudaraan. Kerana kasih kami kemari, salah dan silap mohon dimaafkan. Sekian, kita bertemu lagi. Wabillahi taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah sudah majlis kita pada hari ini. Semoga ceramah yang disampaikan tadi bermanfaat buat semua. Saya serahkan semula kepada rakan pengacara di studio. Dipersilakan. Terima kasih kepada wartawan di lokasi. Saya berharap anda dapat mengambil iktibar dari apa yang disampaikan sebentar tadi. Alhamdulillah, selesailah sudah video kita pada kali ini. Semoga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum. Bye. Kasih sayang itu titi, kasih sayang